Apa yang siap-siap nak nonam tu? Teki-teki sim si jerki akhir. Oh, ayin kong tiak. Mas ngok badan sok teh. Iy ngandik pan. Tiak. Ngelikit. Oh, pimo tresok ni. Shh. Oh, snapdar. Nai tu brura, ngar denung tu teh. He, piruk kemud de perlep jong ngakeng. Oh. Shh. Sok tu, dabang sisa. Bam iya bekedang hi. Ya tu ngaki mei. Tong tua dah yar tu pom lepi kuna. Iste saya keren ni. Ini siapa nak pergi situ? Sudah turi awan yang pihabrur pihakai jaga kaji se. So sampai kenangan mana? Ibang ngati usok kajnya mentah sampai kenangan se. Tole nulis tidak mah. Aha, apa had banuan kimi? Ah, dia tu pi bagi soi sa. Dia berbatu ia berbatu kela jong ira. Aha, ngada ya tu banyak kimi. Oh, leikum ni, leik fishing i, ya tu pi mei i, saya tu i pernah mei pi. Ha, kau biang lam. Iya, tada. Seneng mau sewa ma? Oh, seneng. Hanno ke Yingjing Pi? Ke Yingjing, hatu kemat sama Sir Pi. Ati biang. Ati malala.
Hano. Kaying hamar hano orang tu? Ya tuut hano. Kaying i? Kaying i yang? Ha. Hani.